Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat kita solat jemaah sama-sama. Seterusnya kita berada dalam majlis ilmu, insya-Allah, untuk kita sambung usaha kita meneliti surah Al-Mulk, dan kita mulakan majlis ilmu ni dengan membaca umul kitab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saudara jemaah sekalian, kita akan sambung penelitian surah Al-Mulk, ya. Dan sebelum kita meneliti surah Al-Mulk, ingin saya kongsikan hadis Nabi SAW mengenai perihal kelebihan ataupun fadilat surah Al-Mulk. Jadi surah Al-Mulk ini adalah surah dalam Al-Quran dan surah yang ke-67, ya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, Inna suratan minal Quran 30 ayah syafa'at li rajulin hatta ghufira lahu wa hiya suratu tabarakalladzi biyadihil mulk. Maksudnya, sesungguhnya, ya, surah daripada Al-Quran yang jumlahnya ayatnya 30 ayat semuanya sekali. Surah ini syafa'at li rajulin, ya. Dia dapat memberi syafaat, memberi pertolongan, ya, kepada orang yang membacanya sehinggalah diampunkan segala dosa-dosanya. Surah itu adalah surah Al-Mulk, ya. Hadis riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Dan dalam hadis lain dari Abdullah bin Mas'ud, dia berkata, Man qara'a tabarakalladzi biyadihil mulk kullai lailatin, ya, mana'ahu Allahu biha min azabil qabr. Wa kunna fi ahdin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musammiha al-mana'ah wa innaha fi kitabillah surah min man qara'a biha fi kulli lailatin faqad aktsara wa atrab aqamaqal. Jadi mafhum dia daripada Allah Ibn Mas'ud, ya, barang siapa membaca surah Tabarakalladzi biyadihil mulk, iaitu surah Al-Mulk, setiap malam, maka Allah akan menghalanginya dari seksa kubur. Kami masa Rasulullah SAW menamakan surah tersebut Al-Mani'ah, iaitu penghalang dari seksa kubur. Dia adalah salah satu surah dalam kitab Allah. Barang siapa membacanya setiap malam, maka dia telah memperbanyakkan dan telah berbuat kebaikan. Ini hadis riwayat An-Nasa'i. Jadi itulah, ya, bila kita renung balik, ya, fadilat surah ini, maka dia mempunyai dia panggil apa, kelebihan, keutamaan dia yang tersendiri. Maka kita nak supaya bila kita berada di alam kubur nanti,
terpelihara daripada azab kubur, dan kita dikurniakan keampunan oleh Allah SWT di atas dosa-dosa, kesalahan-kesalahan yang kita sebagai manusia tidak dapat lari daripadanya. Maka sudah pastilah keampunan Allah SWT sangat kita harapkan, dan kita minta dikurniakan kepada kita apa yang dijanjikan sebagaimana yang kita dengar dalam dua hadis tadi, iaitu dia akan membela ahlinya, dan akan kita mohon supaya diberi keampunan kepada kita, insya-Allah. Baik jemaah sekalian, pada malam ni kita akan meneliti terus surah Al-Mulk, dan pada malam ni kita tengok ayat yang ke-6 dulu kalau ikutkan ayat ni dia bersambung-sambung kisahnya, tapi kita tengoklah ayat demi ayat supaya kita dapat bersama-sama memahirkan diri kita dengan bahasa Quran agar kita baca, mengerti dan faham. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walilladzina kafaru bi rabbihim 'adzabu jahannam. Walilladzina kafaru bi rabbihim 'adzabu jahannam. Wa bi'sal masir. Wa bi'sal masir. Kita tengok ayat ni lah satu baca terjemahan umum dia. Arif. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 6. Dan bagi orang-orang yang kufur ingkar terhadap Tuhan mereka disediakan azab neraka Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Ada terjemahan lain? Sama. Tapi sama maksud. Dan orang-orang yang ingkar kepada Tuhannya akan mendapat azab Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Baik, perhatikan makna perkata wa dan semua ikut. Wa dan Li bagi alladzina orang-orang yang alladzina orang-orang yang kafaru telah kufur mereka. kafaru telah kufur mereka. Bi dengan Rabbi Tuhan, Rabbi Tuhan, him mereka. mereka. Azabu seksaan, Azabu siksaan. Jahannama neraka Jahannam. Jahannama neraka Jahannam. Wa dan bi'sa seburuk-buruk, Bisa seburuk-buruk. al-masiru tempat kembali. Al-masiru tempat kembali. Ayat ni pendek aja tapi iktibarnya sangat mendalam, sangat penting kita berikan perhatian. Bagi orang-orang yang telah kafir oleh mereka, wa tu wa dan li bagi alladzina orang-orang yang kafaru telah kufur oleh mereka. Kufur mana apa? Engkar. Bi rabbihim dengan Tuhan mereka. Jadi kufur, engkar kepada Tuhan mereka, dengan Tuhan mereka. Ada yang tak mau beriman, ini kufur jugalah, itu engkar juga. Ada yang mereka berpura-pura, kononnya beriman tapi sebenarnya keimanan yang tak diterima oleh Allah SWT. Ada ke macam tu? Ada. Itu yang namanya orang munafik, orang yang menzahirkan keimanan tapi sebenarnya dia tak beriman, keimanan yang rosak, ataupun dalam bahasa lain dia tidak ada keikhlasan dalam mengikut ajaran Islam ini. Ini berlaku pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga berlaku pada sepanjang zaman. Akan adalah golongan macam tu,
Kalau zaman Nabi SAW, ketua orang munafik Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay. Dia memang kita kata menzahirkan kononnya dia Islam, tapi dia mengingkari sebahagian daripada apa yang Allah telah syariatkan. Ada juga orang yang dia ragu-ragu, ragu-ragu, tak yakin. Yang ini sebenarnya bawa kepada kemunafikan juga. Kerana apa? Antara ciri-ciri orang munafik ini dalam Al-Quran sebut wahum fi raibihim yataraddadun. Mereka dalam keluarga keraguan mereka terombang-ambing. Jadi dia tidak yakin dengan ajaran Islam, tidak yakin dengan Al-Quran, tidak yakin dengan syariat Allah SWT. Tapi dia tak mau dipanggil kafir. Jadi dia pun menzahirkan keislaman dia, dan perintah Allah sebahagiannya dia buat, sebahagiannya dia tak mau buat, dia tak mau laksanakannya. Bahkan kalau buat pun dengan terpaksa. Kerana apa? Kerana takut nanti dia dikata sebagai orang yang kufur, engkar. Jadi kisah Abdullah bin Ubay ni sebenarnya kita perlu belajar, kita perlu tahu kenapa. Kerana dia adalah bapa ketua orang-orang munafik pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perangai kemunafikan itu sebenarnya diikuti oleh banyak orang, apatah lagi di akhir zaman. Contohnya Abdullah bin Ubay, bila turun ayat mengenai larangan zina, apatah lagi menjadikan dipanggil hamba sahaya itu sebagai apa? Hamba sahaya itu dia jadikan sebagai pelacur. Maka bila turunnya ayat Al-Quran yang melarang zina dan buat perkara macam tu, dia rasa tak senang. Bahkan dia mengingkari, sehingga dia kata apalah Muhammad ni duk kacau hal-hal peribadi orang. Sebab menjadi kebiasaan orang jahiliah, orang kafir, mereka bila ada tetamu orang bangsawan lah kata, maka mereka ada perempuan-perempuan sahaya, maka perempuan-perempuan sahaya tu dia suruh melayan tetamu-tetamu tu. Nanti tetamu-tetamu tu nanti akan bagi duit lah. Jadi yang itu adalah pelacuran sebenarnya. Maka bila Islam melarang perkara ni, dia begitu begitu marahlah, tak suka. Kenapa? Ini adalah dah menjadi dia punya adat kebiasaan sekian lama dah. Begitu juga kalau dalam peperangan, Abdullah bin Ubay ni bukan dia seorang, dia dengan grup dia pergi perang, tapi setengah jalan mereka patah balik. Dia U-turn lah, senang cakap. Maka Rasulullah dan para sahabat tetap terus pergi meneruskan peperangan. Contohnya macam perang yang perjalanannya jauh, macam kita kata perang yang kita kata di kawasan-kawasan luar daripada Madinah. Jadi bila dia pergi separuh jalan, macam perang Tabuk tu, jauh perjalanan dia, tapi dia pergi separuh jalan, lepas tu dia U-turn, patah balik. Ini perangai kemunafikan dia. Jadi kafaru bi rabbihim, kufur dengan Tuhan mereka. Jadi kita di akhir zaman, kita nak mula melihat apakah hari ini perintah Allah, syariat Allah, agama Allah ni telah dilaksanakan, ditegakkan sepenuhnya. Kerana ada ayat yang Allah bagi tahu, aqimuddin wala tatafarraqu fi. Dirikan oleh kamu akan ad-din, itu ad-din tu adalah ad-dinul Islam, jangan bercerai-berai padanya. Jadi agama Islam ni kena ditegakkan, bukan aqimus solah saja,
Ya, aqimus salat, dirikan oleh kamu akan solat. Ini sebahagian daripada agama Allah. Maka bukan solat saja, bahkan semua. Ya. Allah kata syara'a lakum minad din. Allah telah syaratkan bagi kamu akan agama itu. Maka hendaklah kita usaha untuk melaksanakannya. Begitu juga bila Allah beritahu wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah semuanya sekali. Jangan kamu bercerai-berai. Jadi kalau orang kafir memanglah dia tak peduli perintah Allah. Yang sedihnya adalah kalau umat Islam yang dia mengingkari apa yang Allah perintah. Maka ini ancaman. Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam. Bagi orang-orang yang telah kufur mereka dengan Tuhan mereka ni, balasan, ancaman, warning apa dia? Neraka. Azab, siksa neraka jahannam. Wa bi'sal masir, dan seburuk-buruklah tempat kembali. Jadi kalau orang yang beriman sebahagian, kufur sebahagian, macam mana? Sebenarnya itu juga dilarang. Jadi dalam Al-Quran ada kisah bagaimana orang-orang ahli kitab Yahudi dan Nasrani, mereka mengambil sebahagian dan tinggal sebahagian. Jadi Allah tanya, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Apakah kamu beriman dengan sebahagian kitab itu, wa takfuruna bi ba'd, dan kamu kufur dengan sebahagian. Jadi bila kita tengok ayat surah apa? Surah Al-Baqarah. Cuba tengok ayat berapa tu? Jadi bila kita tengok, bila kita rujuk, maka kita dapat berikan apa, fokus yang lebih, ya. Di dalam juzuk yang pertama kan. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Jumpa dah ayat apa? 75. Ayat yang ke-75. Tengok Al-Baqarah, ayat yang ke-75. Baik, ayat tu dia apa? Panjang, ya. Dia kita tengok dia kisah apa? Kisah Bani Israel. Jadi Bani Israel ni, ya, itu afatatma'una, ada afatu'minuna. Ada kat situ ke? 85. Ini kisah Bani Israel, ya. Jadi Bani Israel ni didatangkan kitab Taurat, ya, kepada inilah Yahudi, ya. Kemudian pada itu Allah bangkitkan Nabi Isa. Jadi mereka ni daripada Bani Israel. Kalau kita tengok, kisah dia, Allah sebut daripada awal ayat ni, thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna 'alaihim bil ithmi wal 'udwan wa iyatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun 'alaikum ikhrajuhum. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil 'adzab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Sadaqallahu azim. Baca terjemahan ni. Kemudian kamu ini, yakni wahai Bani Israel, kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri
dan kamu usir satu puak dari kaum kamu keluar dari kampungnya. Kamu pula saling bantu-membantu, yakni dengan orang lain, untuk menentang mereka dengan melakukan dosa dan penganiayaan. Padahal kalau mereka datang kepada kamu sebagai orang tawanan, kamu tebus mereka, sedang perbuatan mengusir mereka diharamkan juga atas kamu. Sesudah itu, maka patutkah kamu hanya percaya kepada sebahagian dari isi kitab Taurat dan mengingkari akan sebahagian yang lain? Maka tiadalah balasan bagi orang yang berbuat demikian itu dari antara kamu, selain kehinaan ketika hidup di dunia, dan pada hari kiamat akan ditolak mereka ke dalam azab seksa yang amat berat. Dan ingatlah, Allah tidak sekali-kali lalai akan apa yang kamu lakukan. Jadi itulah ayat ni menegur, mengingatkan Bani Israel, khususnya orang Yahudi inilah, ya. Mereka kata mereka ikut kitab Taurat, tapi dari segi praktiknya dia tak ikut semua. Ada perkara yang dia ikut, mana yang ikut selera ataupun kehendak hawa nafsu mereka, kepentingan mereka, dia buat. Mana yang tidak mendepati kehendak selera hawa nafsu mereka, mereka tinggalkan. Maka di sini Allah tanya, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Apakah kamu beriman dengan sebahagian kitab tu, kitab yang dibaca, itu Taurat, wa takfuruna bi ba'd, dan kamu kufur ingkar dengan sebahagian. Jadi kalau beriman sebahagian, kufur sebahagian, apa kesudahan balasannya? Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Maka tiada balasan siapa yang berbuat yang demikian itu daripada kalangan kamu, illa, melainkan khizyun, kehinaan, fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia ni. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil azab, dan di hari kiamat mereka dikembalikan kepada asyaddil azab, azab yang amat bersangatan. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, dan tiadalah Allah itu yang lalai daripada apa yang kamu kerjakan. Baik, perangai Yahudi, perangai ahli kitab ini hari ini ramai umat Islam ikut. Ini yang kita kena sedar, jangan kita macam tu, ya. Dan Nabi SAW sebenarnya dah bagi tahulah bahawa nanti kamu ni akan ikut perangai orang-orang yang terdahulu. La tattabi'unna sanana man kana min qablikum. Sesungguhnya kamu pasti ikut sunnah perjalanan orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Shibran bisyibrin, sejengkal demi sejengkal. Wa dhira'an bi dhira'in, sahasta demi sahasta. Hatta law dakhala juhra dabbin latabi'tumuhum. Sehinggalah kalau mereka tu masuk lubang biawak, kamu pasti ikut mereka ni. Jadi sahabat bertanya, al-Yahud wa Nasara, apakah orang Yahudi dan Nasrani yang akan diikut oleh umat Islam ini? Kata Nabi, qala faman, siapa lagi kalau tidak mereka ni. Hari ini ramai umat Islam telah mengambil sikap macam Yahudi dan Nasrani, ikut sebahagian, percaya sebahagian daripada kitab Allah, dan sebahagian daripadanya dia ragu-ragu, dia tak yakin. Bahkan ada yang mengkritik, mengatakan tak sesuai untuk dipraktikkan di akhir zaman. Apatah lagi, kata dia, dalam masyarakat majmuk yang berbilang bangsa, berbilang kaum, berbilang agama, bagi dia kalau ikut ajaran Islam sahaja, nanti kita akan menganiaya orang kafir. Jadi mereka berpandangan bahawa kalau ikut syariat Islam, ikut ajaran yang Allah telah tetapkan, ini tak berlaku adil. Ini contoh bagaimana mereka sebenarnya tidak yakin. Tapi dalam bab-bab tertentu dia kata okey, bulan puasa kita puasa,
bulan haji kita pergi haji. Tapi dalam sudut-sudut yang lain, bila kita kata sebenarnya nak mengatur urusan umat ni, mesti juga mengikut syariat Islam, baik ekonominya, baik pendidikannya, baik perundangannya, baik mahkamah keadilan, apatah lagi di peringkat siasat, politik, kenegaraan, mestilah ajaran Islam, syariat Islam itu yang paling sesuai untuk seluruh manusia. Bukan hanya di dalam negara, bahkan Islam ni kena dibawa, disebarkan, didakwahkan ke seluruh pelosok dunia. Tetapi sebahagian daripada umat Islam, bahkan ramai daripada umat Islam, rasa tak selesa. Kalau ikut Islam meja, nanti kononnya bagi dia kata nanti tak berlaku adil kepada orang-orang kafir. Dia lebih nak meraihkan orang kafir ataupun orang bukan Islam, ataupun kita kata takut-takut nanti bagi dia lah dengan ikut ajaran Islam ni, bagi dia kita menzalimi orang lain pula. Sebenarnya itu adalah cara pemikiran dan pemahaman yang salah. Dengan Islam lah akan membawa rahmat bagi sekalian alam sebenarnya. Bahkan kalau kita perhatikan apa yang dibuat oleh Rasulullah dan para sahabat sejak di zaman kota Madinah lagi. Di kota Madinah tu ada orang yang Islam, ada yang bukan Islam, orang musyrik yang tak masuk Islam lagi, ada orang Yahudi, dan ada orang-orang yang dia panggil macam-macam latar belakang lah. Tetapi Islam lah yang dijadikan sebagai kita kata sistem mengatur urusan umat. Jadi kita tak mahu jadi golongan yang beriman sebahagian, kufur sebahagian. Kalau buat macam tu, maka fama jazaa'u may yaf'alu dzalika minkum ila khizyun fil hayatid dunya. Maka tak ada balasan orang yang buat macam tu di kalangan kamu melainkan khizyun, kehinaan ketika hidup di dunia. Jadi hari ni dunia umat Islam kita ditimpa macam-macam kehinaan sebenarnya, kerana umat Islam yang ramai ini, tetapi mereka hanyut di bawah sistem yang salah. Jadi bila macam tu, kita ditimpa macam-macam kehinaan. Mana tidaknya umat Islam diperangi, dibunuh, ditumpahkan darah. Bukan di bumi Palestin aja. Kita tengok apa yang berlaku di bumi Syria, apa yang berlaku di bumi Iraq, apa yang berlaku di bumi Afghanistan, dan banyak tempat lagi. Darah umat Islam ini ditumpahkan. Begitu juga di Yaman. Maka di mana dia? Kita kata orang-orang yang patut membela membela maruah, kehormatan darah umat Islam yang ditumpahkan itu, nampaknya macam terbiar saja. Jadi ada banyak masalah dalam dunia umat Islam kita hari ini. Tak usah jauh lah, di keliling kita ni, dalam masyarakat kita di tanah Melayu ni pun umat Islam bercakaran, tak bersatu, berpecah belah. Sedangkan Allah suruh wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah ni semuanya sekali. Pegang ajaran Islam, ikut ajaran Islam semuanya sekali, dan jangan bercerai-berai. Jadi dalam kita berpegang kepada agama Allah, maka kita jangan bercerai-berai. Maka kalau tak diikut, tak dilaksanakan titah perintah Allah, maka inilah mengundang kepada kehinaan, kerendahan. Dan kalau kita tidak kembali kepada ajaran Islam itu secara keseluruhan, maka akan berpanjanganlah masalah ini. Jadi kembali kepada surah surah Al-Mulk tadi. Jadi bila kita perhatikan surah Al-Mulk, Allah Ta'ala bagi tahu, walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Jadi neraka jahannam ni bukan tempat nikmat, tapi tempat siksa. Wa bi'sal masir, dan seburuk-buruk tempat kembali. Jadi kalau kita meneliti kisah-kisah ahli neraka ni macam-macam jenis. Jadi dalam surah Al-Mulk pun akan diterangkan nanti, kita akan meneliti dalam ayat-ayat berikutnya bagaimana Allah ceritakan
hal keadaan mereka yang ada dalam neraka yang sedang diseksa. Tapi pagi malam ini kita nak ambil iktibar bahawa kita jangan sekali-kali mengambil pendirian itu orang yang kufur derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau orang yang dia dah ambil pendirian untuk kufur, untuk engkar, dia tak peduli dengan kebenaran, orang macam ni, ini yang kita baca ayat lain, orang-orang yang akan dikutuk, dicela. Wailul likulli affakin athim. Ya, yasma'u ayatillah tutla alaih thumma yusirru mustakbiran ka'allam yasma'ha. Itu hari itu kita muzakarah tu. Itu surah apa tu? Ingat lagi tak? Ya. Wailul likulli affakin athim. Ya. Yasma'u ayatillah tutla alaih thumma yusirru mustakbiran ka'allam yasma'ha fabashshirhum bi'adzabin alim. Tak ada buat catatan. Al-Jathiyah. Al-Jathiyah. Tengok surah yang ke berapa? Surah Al-Jathiyah. Surah yang ke-45. Tengok ayat yang ke-7. Jadi hari itu dah muzakarahkan. Wailul likulli affakin athim. Wailun, celakalah. Likulli affakin athim, bagi tiap-tiap orang yang bersangatan dusta dan banyak dosanya. Macam mana orang yang apa dia buat sehingga Allah kutuk cela orang yang bersangatan dusta dan banyak dosa ni? Yasma'u ayatillah tutla alaih thumma yusirru mustakbiran ka'allam yasma'ha. Dia mendengar ayat-ayat Allah dibacakan kepadanya, kemudian dia tetap menyombong diri. Mana sombong, tak mau tunduk patuh, seakan-akan dia tidak mendengarnya. Ni bahaya ni. Sebab kita sebagai umat Islam, kita perlu mendengar perintah Allah, kalam Allah, ayat-ayat Allah. Bila kita dengar, sami'na wa ata'na, kita dengar dan kita taat. Jangan jadi golongan yang yasma'u ayatillah tutla alaih thumma yusirru mustakbiran ka'allam yasma'ha. Dia dengar ayat-ayat Allah dibacakan atasnya, thumma kemudian yusirru, dia tetap degil tu, ka'allam yasma'ha, seolah-olah mustakbiran, membesar diri. Dia kekal, dia tetap membesar diri. Ka'allam yasma'ha, seolah-olah tiada dia dengarnya. Itu sebab kita bila meneliti dunia umat Islam kita hari ini, Al-Quran dibaca, dan ujian tilawah Al-Quran tu sampai kita kata dibuat besar-besaran, supaya bacaan tu bacaan yang terbaik, teranumnya, ya. Sudah pastilah bila macam tu ada fasahahnya, ada lagunya, ya, ada tajwidnya. Jadi semualah, makna dari sudut bacaan tu hebat, tapi pelaksanaannya tak berlaku, tak dilaksanakan. Sepatutnya pelaksanaan tu mesti dibuat dengan bersungguh-sungguh, sebagaimana sungguh-sungguh baca, ya. Tapi kalau dia degil, tetap sombong, tak mau melaksanakan perintah Allah, seolah-olah dia tak mendengarnya, fabashshirhu bi'adzabin alim, maka beri gembiralah kepadanya dengan azab yang pedih. Wa idza 'alima min ayatina syai'a ittakhadhaha huzwa. Dan apabila dia mengetahui barang sedikit tentang ayat-ayat kami, maka ayat-ayat itu dijadikan olok-olok. Mempersendakan ayat-ayat Allah, mempersendakan syariat Allah, mempersendakan hukum Allah, mempersendakan agama Allah. Olok-olok, main-main, senda-senda.
ulaika lahum azabun muhin. Mereka itu bagi mereka azab yang menghinakan, ya. Jadi kita tak mahu jadi golongan yang begitu, ya. Kenapa? Kerana ini yang kita baca dalam surah Al-Mulk tadi, walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Bagi orang-orang yang telah kufur oleh mereka dengan Tuhan mereka, dia kufur dengan ayat-ayat Allah, maka nanti bagi mereka ni neraka jahannam. Jadi muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, pentingnya kita dengan Al-Quran ni kita beriman dan beramal dengannya, ya. Tak mau jadi golongan yang Nabi kata akhir zaman akan adalah golongan yang baca Quran, yaqra'un al-Quran la yujawizu hanajrahum. Mereka membaca Al-Quran tidaklah dia keluar melainkan bunyi daripada kerongkong saja. Amalan dia macam mana? Yamrukuna minal Islam, mereka lari daripada Islam. Kama yamrukus sahmu minar ramiyah, sebagaimana lari anak panah daripada busur. Jadi ini antara ciri-ciri orang yang rugilah, baca Quran, kemain lagi baca dengan bagus, dengan taranum, tapi dari segi amalan menyimpang daripada Islam, yang meruku minal Islam, lari daripada ajaran Islam. Kita tak mahu macam tu. Nanti kalau kufur, engkar, derhaka kepada Allah, maka neraka jahanam menunggu. Jadi di dunia ni lah tempat kita nak membetulkan. Kalau ada kesilapan di kita, kesilapan dalam keluarga, dalam masyarakat, dalam organisasi, apatah lagi di peringkat negara, dan juga peringkat global. Global makna seluruh dunia. Umat Islam kena menjadi teraju kepimpinan kepada dunia, bukan kita diheret, dihanyutkan sebagaimana buih yang dibawa arus. Jadi pada malam ini sampai sini sajalah, sedikit perkongsian. InsyaAllah kita ada kesempatan lain kita akan sambung. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik